ni sebab treatment apa? Untuk buang jeragat. Oh, piko piko pas lah. Ya, piko pas. Ni dah buat berapa sesi dekat sini? Oh, dah banyak dah. Dari 2-3 tahun lepas because PKP hari tu and then kita stop kan. Lepas tu ni sambung balik untuk lama lah. So, buat treatment tu ada rasa sakit tak? Tak sakit. Miss rasa ada perubahan sebelum dengan selepas buat treatment? Ada tak sikit. Miss nak bagi rating berapa antara 1 sehingga 10 dekat 7. Treatment sini? 7. Okay. So untuk tambahan, Miss nak cakap apa dengan orang yang tengah tengok video ni? Okay, kalau siapa yang tengok ni, ada yang berkelepangan, yang berkemampuan, bolehlah datang cuba treatment dekat sini. Because dia orang pakai teknologi terkini lah. Yang tak ada dekat kedai-kedai lain. Okay, terima kasih.